saya Salmi Nizam binti Ibrahim. Saya berasal daripada Muar, Johor, tetapi menetap di Nilai, Negeri Sembilan. Tahu daripada kawan sebenarnya, disuruh saya bermain bersama-sama lah, maknanya dengan keluarga, dengan anak-anak dan dengan mak saya sekali. Kita kena banyak pengetahuan lah, pengetahuan am. Suami saya yang buat decision lah, yang mana satu jawapannya. Dan selepas perbincangan lah antara kami anak-anak. In the first place tak ada apa-apa lah, sebab TM yang organize benda ni dengan Huawei kan, jadi kami rasa selamat lah. Terima kasih banyak-banyak kepada TM dan Unify serta Huawei kerana menganjurkan rancangan ini dan saya dapat dua cek. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Itu jelah saya. Saya Muhammad Sani Muhammad Noh daripada Taman Desa Nilai. Saya memenangi 2,800 lebih. Kalau ada isuan saya sudah jawapan, dia yang tekan. Dan tak sangka pula jumpa jiran. Tekan-tekan. Untung.